Assalamualaikum murid-murid dan selamat pagi. Hai, hari ini murid-murid dah bersedia nak belajar tentang pelajaran Bahasa Melayu Prasekolah. Mari kita lihat apa yang kita nak pelajari pada hari ini ya. Untuk hari ini, cikgu akan membimbing murid-murid untuk membaca dua cerita pendek. Baiklah, cerita pertama adalah berkaitan dengan serangga lebah. Murid-murid pernah lihat lebah? Lebah ialah serangga berbisa tau. Mari kita baca cerita berkaitan dengan lebah. Murid-murid, dengar bacaan dan ejaan cikgu, kemudian ikut membaca bersama-sama. Lebah, lebah, L-E-L-B-A-H, bah, lebah. Ini lebah, ini lebah. I, E, N, I, ni. Ini, L, I, le, B, E, H, bah. Lebah. Ini, lebah. Ini, lebah, madu. Ini, lebah, madu. I, E, N, I, ni. Ini. L, I, le, B, A, H, bah, le, bah. M, A, ma, D, U, du, ma, du. Ini lebah madu. Lebah madu selalu cari madu. L, I, le, B, A, H, bah, le, bah. M, A, ma, D, U, du, madu. S, I, se, L, E, la, L, U, lu, selalu. C, E, ca, R, I, ri, cari. M, E, ma, D, U, du, madu. Lebah madu selalu cari madu. Lebah cari madu di taman. L, I, le, B, A, H, bah, le, bah. C, A, ca, R, I, ri, ca, ri. M, A, ma, D, U, du, ma, du. D, I, D, T, A, ta, M, A, N, man, ta, man. Lebah cari madu di taman. Lebah hisap madu di taman. L, I, le, B, A, H, bah, le, bah. H, I, hi, S, A, P, sap, hi, sap. M, A, ma, D, U, du, ma, du. D, I, D, T, A, ta, M, A, N, man, ta, man. Lebah hisap madu di taman. Mari murid-murid, kita baca bersama-sama. Sedia? Lebah, lebah. Ini lebah. Ini lebah madu. Lebah madu selalu cari madu. Lebah cari madu di taman. Lebah hisap madu di taman. Baiklah, cerita yang kedua ialah berkaitan dengan buah apple. Murid-murid suka tak makan apple? Apple merah rasanya manis. Baca bersama-sama dengan cikgu ya. Apple, apple.
E-P-A-L, pal. Apple. Ini apple. I-E-N-I, ni. Ini. E-P-A-L, pal. Apple. Ini apple. Ini apple Fuji. I-E-N-I, ni. Ini. E-P-A-L, pal. Apple. F-U-F-U-J-I-G. Fuji. Ini apple Fuji. Amir suka apple Fuji. A-R-M-I-R, Mir. Amir. S-U-S-U-K-E-K. Suka. E-A-P-A-L, pal. Apple. F-U-F-U-J-I-G. Fuji. Amir suka apple Fuji. E, Amir arah ayah beli apple Fuji. E, A, M, I, R, Mir. Amir. E, A, R, E, H, rah. Arah. E, A, Y, E, H, yah. Ayah. B, E, B, L, I, li. Beli. E, A, P, A, L, pal. Apple. F, U, F, U, J, I, G. Fuji. Amir arah ayah beli apple Fuji. Ayah beli 6 biji lagi. A, A, Y, E, H, yah. Ayah. B, E, B, L, I, li. Beli. E, E, N, A, M, 6. Enam. B, I, B, J, I, G. B, G. L, A, la. G, I, G. Lagi. Ayah beli 6 biji lagi. Baik murid-murid, mari baca bersama-sama dengan cikgu. Sedia? Apple. Apple. Ini apple. Ini apple Fuji. Amir suka apple Fuji. Amir arah ayah beli apple Fuji. Ayah beli 6 biji lagi. Baiklah murid-murid, murid-murid boleh ulang video pembelajaran cikgu ini jika murid-murid belum lancar membaca. Sehingga itu, cikgu ucapkan terima kasih dan selamat belajar. Bye.